Welcome back to my channel. Selamat pagi. And hari ini kita nak sambung episode 2 dalam Minecraft Satu Nyawa Season 2. Yeay! Guys, I ada benda nak beritahu that sekarang Good Wife tinggal satu. Lagi satu dah meninggal dunia sebab kena letupan creeper. And now Bini Panda tinggal satu. Betul tak Panda? Yeah, can I go through you now? Where? Let me come. Where's the rest of my army? Janganlah pergi. Creeper aku, creepy kot. I'm running away. My army tinggal satu je. Ni? You, ni ayam ni. Oh, look at it! Dia berdiri! Can I? Tak boleh. Dia terbahung kau. Look at. Oh my god. I have a hamster yang. Oh my god, this is better than Pascal. Look. Ni, ni, sini, sini, sini. Mana? Mark. Ya, ada you? Satu putih lawa gila. Weh! Wah! I want that white one! Eh, jom weh! Cana nak? Wah! Wah! Jom weh! Okay, I nak namakan dia Elsa. This is my Elsa. Okay. Eh, apa ni? Olaf. Aku nampak kat sini. Ya, yeah, aku dah nama, aku dah letak dekat kat pinggang pula bahu. Hello. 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 Dah nampak dah dekat bahu aku. Chew me. Okay, this ini is. Oh, dia berlari. Oh, dia chew me. Aku tim dulu. Oh. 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 Oh, look at it. Jom. What? Hamster farm. Okay, I'm. Kejap, aku nak buat sekarang. Jom. Okay, it's okay. Kita buat hamster farm because kita adalah a woman. No. Main bawa cepat. Ayam je ibuk lah. Main aku bunuh terus. Mampus kau. Mampus. Mati kau. Bodoh. Oh, tengok dia. Cumi, hello. Oh, tengok dia dah masuk. Dia tak sabar nak tersangka. Yes, masuk. Oh, cum. Ah, dia semua terperangkap. Mati kau. Sekejap, nak kita tebang pokok sekejap. Nak buat fence. So, let's see. Eww. Oh. Tukar belakang kau ada benda ikut. Belakang. Dia ikut. Hei! Jom, Ben! Dia berlari berdiri. Jom, Ben. Tak. Alah, masuk. Jom. Alah, tengok ekor dia. Wiggle. Kau tekan E, lepas tu kau tekan hamster. Yang kat tepi search bar tu. Hamster? Hamster wheel? Hamster wheel, hamster ball. Weh, Jomel! Okay. Jumpa naik. Ni apa ni sibuk ni? No, kita tak benar ada species lain. No. We are racist, okay? Jumpa naik, everyone. Jumpa naik. Oh, dia berdiri, Jomel. Naik, ah, pandai pun. Boleh beri lah, hamster. I don't know. Cuba bagi makan. Okay, let's bagi diorang makan. Kita tengok diorang. Wait. Macam mana bagi diorang makan? Oh, dia berdiri! Look at all those diorang jiggle-jiggle diorang punya tails. That is so cute. Jiggle. I tidur jap. Zombie. Panda zombie banyak. I tak lama. Okay, now kita nak pergi dekat Naim. Kita nak pergi mining. Untuk mendapatkan diamond. Dekat mana? Kat safe yang pertama kan? Okay, I'm coming. Ada berapa banyak diamond? Tak tahu. Aku nampak pada atas sebab aku terjun tu mati. Yes. Aku kumpul air. I'm coming to you. Aku takutlah naga kat sini. Sebab kita tak bunuh lagi kan naga tu. Oh no. Kenapa tempat ni hitam? Tutup. Okay, aku sampai. Where are you? Aku dah sampai kat rumah villager safe yang pertama ni. Mana? Sekejap, aku datang. I want a diamond.
Lepas tu nak gold, aku nak golden apple yang banyak-banyak. I need a golden apple. Sekejap lagi, aku tak makan. Mana? What's that? Apa tu? Ship pad. So, macam nak buat apa? Tak nak apa pun, sahaja je bagi. Okay, where are we going? Kejap lah. Oh, sini lah. Okay. Ooh, main ni. I jarang main ni because oh my god. Kenapa? Kematian. Mana kematian? Okay, come on, aim. Do the job. Show them what you. Ooh, jap dulu. What is that sound? Sini tempat ni bahaya. Sebab memang ravine. Ravine. Ada monster dalam lava. Mana nak? Takkan dia ada ke monster dalam lava? Tak tahu. We ada coal. Ada diamond. I nak coal tu. Aku ada crafting table just in case. Okay. Ooh. Oh. Apa bro? Tengok sana. Ooh. Banyak tu. Okay, I nak buat torchlight. I want to make a torchlight. Weh, aku tak ingat. Okay, letak lu. Letak lu. Kau kat mana? Aku kat sebelah sini. Oh, ada air next door. Aku kat sini sebab aku nak ikut step pada hujung ni senang sikit. Okay. Adalah kena kepung amok kan, tiba kan. Betul. Kalau iron aku pakai stone PS okey tak? Boleh. Okay. Okay. Let's take. Oh! Aku ingat aku jatuh kat lava ni. Mana? Naim? Naim Allah. Oh, dah. Ikut jalan aku bina tu. Kan banyak tu jalan kan. Mana Naim? Naim Allah. Naim! Yo. Mana Naim? Macam mana kau turun bawah? Tu, laluan belakang kau tu ada jalan. Aku bina ke bawah. Jalan? Oh. Okay. Mana diamond? Taruh diamond pun. Aku dah ambil. Ya, bro. What is that sound? Oh, tu begitu. Mati kau, budak kecil. Okay guys, now kita just nak farm and we will let... Kita nak farm jap. Kita nak check semua bahan and we will be right back. Sebab tak ada apa sangat aku, just nak... Mining your... Kan, sejam. 2 hours later. Okay guys, look at my armor. I dah kumpul semua the armor. Thanks to Naim. Eh, Naim mana tau? Okay, ni dia. What's this? Nak buat apa ni? Oh, nak lagi ke nether eh? Tak, aku just nak kumpul untuk enchanting table. Aku lagging lah, aduh. Oh, tak apa. It's okay. Aku nak buat kerja. Yeah, come on Naim, smack that obsidian. Oh yes, finally we can go out. I wanna go out. Ni ada lava. Aku dah berani. Oh. Aku dah cakap aku berani. Oh, ada pandan kat situ. Biasa ada rumah kat sini. Pandan buat ke ni rumah ni? Apa? Kau curi high school kat sini ke? Tak ada tidur sekarang tak ni tak? Sebabnya saya tengah memanjat. Oh tak apa. Aku nak buat paper ni. Buat paper? Aku tak bawa katil. Hari dah siang dah. Haa ni? Assalamualaikum. Azan. Gimana Manda? Aku nak cari paper. Oh. Saya ada paper dah. Azan datang island. Mana? Eh, ambil ni. Boleh ambil ni ke? Kau buat waypoint je kat sini. Waypoint je? Oh, okay. Ada polis kat atas kan. Ya Allah. Oh, I lupa nak activate kat rumah lama. You pergi kat... Mahempus kau. Kat safe house nombor 2 eh? Tak, yang ada luar tu. Kau kena jalan dengan aku. Aku pun tak set lagi. Okay, jom. Mira kat mana? Kat rumah. Oh, tak apa. Hopefully tak jumpa dragon. Oh, aku dah seri. Aku tak nak mati. Dragon tadi dah mati luar sini. Tak apa. Baru episode 2. Tu pasal hancur tu, jadi buruk. Jadi macam kena grief. Kalau kita kongkul. Oh ya Allah. Belum babi. Memang lah.
Kenapa skeleton tu tak terbakar? I'm not sure why. Maybe. Okay, nampak tu ada apa tak? Ah tu terbakar. Biar okay. Terbakar. Aduh Allah, botak aku kena suntik. Tengok atas tu. Apa tu? What the heck is that? Nampak tu ada dalam tu ada diamond, ada safe, ada macam mana naik? Ya, tapi atas tu ada blaze lah, ada tembak orang. Oh. Jom ambil bot. Come. Mana hamster ku? Dekat atas bahu. Dah sampai. Sonya bahu, seriously, Sonya bahu. No, it's not. It is. If you see my video, it is. You have to log out and log in again. Hi. Hello. Wow. Selamat pagi. Hi Mila, this is our first time meet dalam sisi. I know, right? Memang ada jumpa episode 1. Ya ke? Did we? Yeah, we did. Do oh ya, yeah. Kak you punya footage. Yes. Mira! Apa dia? Enchantment semua hilang. Oh, what? Serius ah? Sekejap, boleh reboot balik. Ni rumah apa kat tempat? Ada kelas ni. Tak, itu kat rumah tu tempat fishing. Oh, mana ni kan? Can I have a... Okay, I nak ambil one step. Tak, ni aku punya yang tak ada enchantment tu. Oh, lol. I ambil one step. Apa dia? Ikan. Oh my god, boleh datang sini. I nak name tag. Bayar. No. I nak satu. Ambil semua. Ambil semua, yes! Oh, boy, budak. Okay, I bagi tu, I bagi tu. Kau nampak tak? Kenapa? That's the reason aku tembak dia, tahu tak? Dah. Okay dah. Okay, tak apa. You ambil lah satu kau. Yeah! Tengok, kambing ni hidu. Hidu back. Oh, kenapa? Kenapa? Aku tengok. Ibu aku tengok. Oi. Laju dia nak ambil. Memang sial gila. Tembak. Kau, dia tunggu tu. Memang tembak dah sini, tembak. Tapi kenapa tak ada orang dengan panah ni? Okay guys, now kita tengah rekod panda. Panda suddenly, apa? Semua barang hilang? Ayin? Good, dia punya. Apa hilang panda? Mana dia apa hilang? Dia mati pun, kata ada cermin hilang semua. Enchantment dia hilang. Enchantment dia tak ada masa aku nak recap kat kau punya video. Haaah. Oh, kau muntah. Weh. Tercampak. Aku yang suka gila. How the hell boleh tercampak? Itu kalau kau nak tahu, kau tengok Naomi sendiri. Masih. I don't stream. Sorry, dia orang punya video. Oh my god. Ini dungeon. Hah? Dungeon? Dungeon yang Mira jatuh dalam lubang. Oh my god. Gorgong. Aku hilangkan lava tu ke? Hilangkan lah. Yo. Oh, ini yang dungeon dekat rumah kita tu, kat depan tu. Dalam ni ada spawner tau, kau kena pecahkan. Wow. Oh, jatuh. I almost fall onto the lava. Siapa nak kau boleh diri? Dia ada lava resistance. This is not lava resistance. Kau mana ada gila lagi. Aku ingat aku ada sebab kasut sama. Ya Allah, ya Rabbi. Apa dia ni lah lava pet. Aku tak. Oh, pantat aku letup sekarang. Benda ni, diamond. Ada diamond. Kaki kau mana? Oh, fluffy is too. Yay! My first diamond! Wih, banyaknya! Mampus! Aduh! Panda! Aku dah mati! Aku dah mati, serious! Man, I'm trying! Okay. I dah block dia. Pakailah shield kau. Aku dah block. Okay. Very fantastic. Ada! Kau kenapa? Weh, tolong! Anjing aku! Bunuh anjing aku, bunuh je! Ada. Kenapa? Kau gila! Kenapa? Dia tak serang. Nak stick? Naik, pokok naik! Saku! Saku naik!
Bodoh lah, tinggi sangat lah lubang ni. Aku pergi mati. Kau lari eh, Rune Zombie. Laju. Laju. Mampus kau. Janganlah serang anjing. Janganlah serang anjing. Apa dia? Ui, mak kau. Mampus kau. Sebab nak pukul aku. Aku tak pukul kau, kau buka aja aku. Aku. Ada ketusan. Banyak gila barang. Why so much barang? Really? Di atas ni. Eh, korang nak pergi situ eh? Where you guys? Tak tahu, aku ikut kau. Tak tahu naik mana? Apa? Eh, apa tu? Wah, creeper dalam tu! Creeper naik! Oh, dia berenang tu! Mampus kau! Creeper jatuh ke atas! Aku tak nak atas sini, aku tak lalu sini, aku tak lalu sini, aku tak lalu sini, aku tak lalu sini. Haa, aku buka lagi, aku lagi. Padahal kau. Oh, kau pelak! What the hell? Why you stand there? Baru nak datang Amira! Why you stand there? Besar gila sebab dia. Uy! Oh, aku dengar tu. Bunyi apa tu? Troll eh? Bunyi troll lah. Troll! Eh, silverfish! No. Mati aku banyak sial. I'm scared. Silverfish! Apa tu fish? Bapak kau fish? Kau bunuh aja lancing aku tu. Kau bunuh aja lancing aku. Kalau dia pukul orang, kalau dia tengok orang. Sorry. Bunuh aja tak apa. Aduh. Gila. Lakan zombie, Apa yang benda zombie? Oh no. Tu banyak turun ni. Ui. Ada spawn juga ni. Spawner weh turun eh blah retreat. Macam mana dia boleh masuk? Tolong. Tapi dia kecil kan? Dia kecil, that's why. Dia kecil, dia lepas. Yoko belakang. Naik atas. Mana? Oh. Wei, apa tu? Cepat. Mana budak aku takut je. Aku ada. Cepat. Teruskan gaji. Alah sempit budak aku claustrophobic gila. Takut tu. Eh Ayen. Nak. Ni nak naik pergi pecah tu. Benda ting naik atas. Bagi. Okey aku. Malam. Aku kena tinggal. Oh. Akhirnya. Malam. Oh my god. Yes. Ah. Hello B. Tolong. Aduh. Bahaya bodoh kat atas ni. Eh, belum moon ke apa ke? Oh, no. Banyak ke? Moments later. Where are we going? Kenapa pecah? Aku nak cari hero. Tapi kau berani tak? Oh. Mana? Nak try? Kena kena. Okay. Of course, let's go. Kita dah ada weapon. Oh, dia dah. Oh, no. To the battle. Tapi mana aku tak nak pandang kalau tak kau. Oh, jatuh orang tu. Tu asal.
Oh, datang dah. Kamaru datang ah. Kamaru dah datang ah. Apa dia kat? Apa tu? Naga ke apa? Mampus kau. Apa tu? Oh, wow, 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 wow. Aku dendam dengan aku ke? Kau dendam dengan aku ke? Aku tengah tembak gila. Weh, dia ada bini. Weh, kita bunuh jantan dia. Ya. Yeah. Lepas bini dia. Oh. Mana behind you? Sekejap. Sebentar. Mampus kau. Ulamak, kita pro shooter je. Hai. Weh, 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 lay, lay, lay. Retreat sekejap, retreat sekejap. Banyak sangat ni. Okay, okay. Au, titik aku. Kepala kau gila. Ulamak, gila. Kita pro. Oh, mampus kau dengan kuda-kuda kau bunuh eh? Nah, tak bagi belas kasihan. Kampung tak ada lah besar mana. Tapi ramai penduduk. Mati kuda tu. Kuda lain mati. That's it? Kau kena bunuh semua dengan isteri-isteri dia sekali. Ya, isteri kita punya. Korban, korban. Wah. Sofi, belakang kau. Kepala bapak kau. Hei! Weh! Kau! Kau! Mana? Aku terdorak buah aku! Aku terdorak buah aku! Aku tak ada nak buka chest. Dia kata kena bunuh bos ke apa? Ada bos kat sini? Ke betina tu bos? Kill order ni kot. Kill her wife sekali. Wanna try? Tak tahu, bunuh je. Okay, I'm so sorry. I'm so sorry! I'm so sorry. Oh, melayang. I'm so sorry. Ha, boleh buka. Boleh buka eh? Oh, kena bunuh one. Kosong, tak ada apa pun. That's it. Oh, dia bergaduh dengan zombie. Yang kuda ni laju tu. Ya Allah, ada zombie kecil pula tu. Panda! Panda! Mati kau. Okay, ada orang lagi? Banyak. Kill. Dengan wife, bini-bini, bapa, anak semua bunuh. Panda belakang you! I jauh, I tinggal satu. Alah, tempat sama kau golden apple. No! I dah tak ada golden apple. Kenapa kosong? Ada banyak makanan dalam ni. Mana tak? Okeylah guys. I'm going to end the episode here. It's dah 2 jam setengah I record and... Ya, yeah, kita akan jumpa on the next episode. And this is the last time I boleh respond. And I tak boleh respond lagi dah lepas ni. And I hope I don't die too soon. I hope so. So, ya, yeah, kita akan jumpa korang dalam on the next episode. Bye-bye!